Hari ini adalah kes melibatkan kematian seorang lelaki berumur 41, berasal daripada Sabah. Berasal dari Sabah, dipercayai melibat kes ini dibuka Seksyen 302 Kanun Kesiasaan. Dipercayai telah dibunuh atau mengikut siasatan awal terdapat kesan hentakan objek tajam di kepala. Jika ada saksi awam yang melihat kejadian dalam tempoh 24 jam, kita percaya bahawa kejadian pada malam tadi, boleh berhubung terus kepada ASP Nur Akmal Firdaus, IPD Serdang. Dan daripada laporan polis yang awal berkaitan dengan mangsa ni, beliau telah berada di kawasan ni hampir sebulan. Dikenali sebagai gelandangan. Gelandangan di kawasan ini.